hari ini kedatangan momen buku bersama dengan Ustaz Syed Syariman. Beliau merupakan lecturer saya di masa SEM 1 di penulisan akademik, subjek yang baru bagi saya. Itu pun saya kata agak susah untuk mencari sebuah penulisan ilmiah di library. Jadi atas ajaran beliau kita dapat mengkaji lebih banyak kajian-kajian daripada perpustakaan. Dan subjek yang kedua, beliau menjadi lecturer saya di subjek pemikiran kritis dan kreatif PKK pada dua semester lepas, saya ingat. Jadi Ustaz Syariman ni dia bukan calang-calang orang lah. Buku dia pun dia pernah menceritakan soal buku dia tentang Aku, Buku dan Kota Kahirah. Jadi itulah buku yang pertama beliau bicarakan dalam kelas penulisan akademik masa SEM 1 hari itu. Di pada hari ini kita ingin membicarakan dan ingin sekali membawa satu pembaharuan daripada ucapan ataupun sedikit ulasan daripada Ustaz Syariman untuk bukunya Aku, Buku dan Kota Kahirah. Jadi sebagai pembuka kata dan sedikit kata pendahuluan daripada kami untuk Ustaz Syarif, untuk Ustaz Syariman pada hari ini, dan kami mempersilakan atas alu-aluan momen buku kepada Ustaz. Jadi kami menjemput Ustaz untuk mengulas tentang isi kandungan buku ini. Jadi terima kasih. Persilakan Ustaz. Okey, terima kasih moderator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa man walah. Pertamanya saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Kelab Momen Buku Malaysia kerana melalui My Book Time kerana sudi mengundang dan menjemput saya untuk membicarakan sebuah buku hasilan saya sendiri, iaitulah Aku, Buku dan Kota Kahirah. Okey, sebelum kita masuk kepada perbincangan lebih lanjut, suka saya menceritakan bagaimana buku ini dihasilkan. Buku ini sebenarnya saya terbitkan sendiri pada tahun 2020. Pada mulanya ini yang terbitan sendirilah, yang biru. Mungkin ada yang mengenali ataupun sudah membaca buku ini dalam edisi yang pertama, edisi pertama yang warna biru ni. Jadi saya terbitkan sendiri pada 2020. Buku ini sebenarnya sudah pun saya hasilkan pada 2019 selepas saya mengikuti bengkel buku yang dianjurkan oleh Sifu kami, Sifu Perbukuan Malaysia, iaitulah saudara Zamri Muhammad. Jadi daripada situ saya rasa bersemangat untuk menghasilkan ataupun menyiapkan. Sebelum tu memang dah ada dah dalam pemikiran kita, idea tu dah memang ada nak menulis, tulis sikit-sikit, tapi momentum tu tak begitu kuat. Tetapi selepas saya menghadiri bengkel tersebut, jadi momentum tu kuat. Alhamdulillah pada 2019 terhasillah buku ini. Jadi bila terhasil ni, saya cubalah menghantar manuskrip ke beberapa penerbitan yang berada di Malaysia ni. Lebih kurang 2, 3 atau 4 macam tu. Tapi malangnya tak ada yang sudi. Ada yang macam masalah, kata keuangan dan sebagainya, ada yang tolak. Jadi saya mengambil inisiatif untuk memberanikan diri menerbitnya sendiri di bawah penerbitan Toko Buku Azbakiyah yang merupakan kedai buku yang saya tubuhkan bersama dengan sahabat, itu saudara Syuib. Jadi pada 2020 tu maka terluncurlah buku Aku, Buku dan Kota Kahirah. Dan selepas pada itu beberapa bulan tu PKP, dan
tak sangka pada musim PKP buku saya sangat laris sebenarnya. Mungkin orang semua duduk di rumah, jadi dia orang tak ada buat apa, baca buku. Dan daripada situlah buku saya ni dikenali, ya, terjual alhamdulillah. Dan apa ni, pada tahun 2021, tahun lepas ya, Jejak Tarbiyah, satu penerbitan buku yang terkenal juga di Malaysia ni, mempelawa ataupun melamar saya untuk menerbitkan buku, ya, buku Aku dan Kota Kairah. Inilah dia punya wajah baru, lebih warna-warni, ya, bagi siapa yang ada yang biru ni, dia hitam putih je lah, tapi yang ini lebih warna-warni. Dia punya foto gambar pun banyak dalam ni, ya, dan ada tambahan 2 bab daripada banyak bab lah, lebih kurang 50 bab, ada tambahan 2 bab. Jadi siapa yang dah baca buku ini, kemudian dia baca buku ni, akan ada kelainan sikit lah, ya. Kelainan dia 2 bab tambahan, gambar lebih, kemudian bahasa dalam ini lebih santun kan, berbanding bahasa yang dalam biru tu. Okey, jadi saya mengucapkan ribuan terima kasih juga kepada Jejak Tarbiyah, ya, Puan Saadiah sebagai bos di Jejak Tarbiyah kerana sudi untuk menerbitkan buku saya dalam edisi yang baru, ya. Okey, seterusnya, kalau kita nak lihatlah, ya, buku Aku dan Kota Kairah ni, ya, dia sebenarnya bolehlah kita katakan sebagai mini memoir, ya, mini memoir perbukuan sebenarnya. Dia di Mesir. Saya tidak menceritakan tentang latar belakang kehidupan saya sepenuhnya, kerana memang bila disebut memoir tu, ya, memoir ni merupakan kita menceritakan sebahagian, ya, ataupun perkara-perkara yang penting, ya, yang nak diceritakan. Ya, bukan seluruh kehidupan penulis ataupun seorang tokoh. Kalau kita menulis tentang memoir seorang tokoh, jadi dia tidak merakamkan keseluruhan kehidupan dia. Itu bentuk memoir. Memoir hanya menceritakan ataupun merakamkan detik-detik yang dianggap penting dalam kehidupan seseorang. Jadi memoir ataupun buku Aku Buku dan Kota Kairah tersasul bulan puasa ni. Jadi Aku Buku dan Kota Kairah ataupun singkatannya ABK lah, senang, ya. Saya hanya menceritakan tentang dunia perbukuan, ya. Bagaimana saya terjebak dalam dunia perbukuan, cintakan buku, dunia kegilaan terhadap buku dan keasyikan terhadap buku. Yang mana sukakan buku tu sudah ada semenjak di bangku sekolah, ya. Jadi saya ada ceritakan juga dalam buku ini bagaimana pengalaman saya mula-mula berputiknya kecintaan kepada buku dan juga pembacaan. Itu diperkenalkan oleh bapa saya, kan. Waktu saya darjah 1 macam itulah. Ya, jadi rasa terujar sangat bila dapat membaca buku, kemudian membaca majalah. Kemudian saya juga menceritakan bagaimana pengalaman di kampung, ya, di sekolah, dengan buku, pinjam-meminjam di antara kawan-kawan, membaca buku hantu seperti yang dihasilkan oleh Tan Majalis, Tok Awanga. Kemudian membaca majalah-majalah Dewan Pelajar, membaca Gila-Gila, Geli Hati, Fantasi dan sebagainya. Ya, semuanya itu membibitkan kecintaan kepada buku, ya. Dan mungkin saya rasa sangat bersyukurlah kerana zaman tu tak ada lagi gadget-gadget yang ada, ya, yang sekarang ni, kan. Kalau ada zaman tu mungkin terlepas pandang dengan buku, kan tertarik dengan dunia gadget. Tetapi waktu itu memang bukulah sebagai teman, bukulah sebagai kata penghibur kepada kanak-kanak pada tahun 80-an, ya, 80-an 90-an. Kemudian kecintaan kepada buku itu berkembang
dan sampai ke tahap kegilaan kepada buku itu apabila saya berpeluang direzekikan oleh Allah untuk melanjutkan pelajaran ke Timur Tengah, iaitulah ke Mesir, di Kahirah, belajar di Universiti Al-Azhar. Jadi buku semua itu saya ceritakan ya, tentang pengalaman-pengalaman permulaan ya. Dan yang lebihnya bila saya sampai ke Mesir tu ya, saya tengok kota Kahirah ni bukan hanya sebuah kota, tetapi dia adalah kota ilmu dan juga kota buku ya. Kerana di sana terlalu banyak kedai-kedai buku, kemudian penjual buku di jalanan tu banyak. Ya, mereka jual buku-buku terpakai. Pada mulanya kita tak berapa nak ambil indah sangat, tetapi apabila kita mula menjenguk ya, mula melihat, dan minat membaca tu akhirnya tertarik untuk menjejaki buku-buku terpakai, buku-buku lama ya, yang harganya sangat murah berbanding dengan buku-buku yang baru dijual di kedai-kedai buku di sana ataupun maktabah. Walaupun buku-buku baru sana, tapi buku sana masih lagi murah. Tapi dengan buku terpakai ni lagi murah. Jadi itu yang membuat kita punya semangat dan kecintaan kepada buku ini ya, buku pada ketika itu. Jadi semuanya itu saya ceritakanlah ya, saya ceritakan yakni pengalaman 20 tahun yang sudahlah kita kata ya. Itu sebab ada kawan-kawan saya bertanyalah, dia kata macam mana kau boleh ingat semua cerita ya? Jadi saya kata sebenarnya bukanlah semua peristiwa yang berlaku dalam hidup kita ni kita ingat, tetapi dengan dunia perbukuan semasa saya di Mesir tu saya memang teringat-ingat sangat. Sebabnya kerana pertama saya balik ke Malaysia, saya pergi tahun 1996 ya, bulan 1. Kemudian saya pulang ke Malaysia 2002. Saya pulang tu memang dalam keadaan kesedihan lah. Kenapa sedih tak sedih tu kena baca buku ni lah kan. Di akhir tu saya ceritakan lah. Jadi bila balik tu perasaan teringatkan Mesir, teringatkan Kahirah, teringatkan Al-Azhar, teringatkan pengalaman-pengalaman menjejaki dan juga memburu buku di sana tu tak luput ya. Setiap hari saya akan teringat. Ya. Bila balik itu 2-3 tahun, 4 tahun memang saya akan teringat. Boleh dikatakan setiap hari tak akan luput ingatan saya kepada bumi Mesir, kepada dunia buku di Kahirah di Mesir itu. Jadi menyebabkan saya terlintas untuk menghasilkan satu buku. Tapi kita punya keinginan tu tertangguh ialah dengan kerja dan sebagainya, sehinggalah pada tahun 2010 macam tu kan, apabila saya melihat dunia perbukuan di Malaysia ni agak rancak ya, dan mula ramai yang menulis buku dengan menerbitkan sendiri. Jadi keinginan tu ada. Jadi menyebabkan saya menulis sedikit-sedikit lah. Tapi tak begitu serius. Sehinggalah tahun 2019 macam tu, saya ikuti bengkel yang saya sebutkan tadi. Hasilnya saya terhasillah manuskrip yang lengkap ya, dan akhirnya diterbitkan. Jadi kenangan-kenangan tentang dunia perbukuan tu memang melekat dalam pemikiran saya. Dengan sebab itu saya boleh menghasilkan cerita buku ini walaupun sudah menjangkau lebih 20 tahun ya. Dan tujuan saya adalah untuk merakamkan kenangan dan juga tentang dunia perbukuan yang saya anggap, dan ramai yang mengatakan bahawa kurang ya cerita tentang dunia perbukuan, apatah lagi di Mesir ya. Kalau di Malaysia mungkin ada yang banyak menulis ataupun di UK ya, tapi di Mesir ni menurut pembaca yang membaca buku saya, inilah pertama kali. Jadi saya rasa bersyukur, alhamdulillah,
saya dapat berkongsi tentang dunia perbukuan di Mesir kepada pembaca-pembaca di Malaysia. Kemudian di samping itu, buku saya bukan hanya sekadar itu, saya juga menceritakan, ya, yang lebih penting lagi lah, ya, saya menceritakan pengalaman peribadi saya dalam dunia pembacaan buku, ya, dalam muka surat 34 saya sebut. Kemudian saya selitkan juga suasana, ya, suasana sosial budaya di masyarakat Mesir, ya, bagaimana keadaan masyarakat di sana, kemiskinan rakyatnya, dan juga yang lebihnya ialah kecintaan mereka kepada ilmu, kepada buku, ya. Sebab kita tahulah Kairah ataupun Mesir itu bumi Al-Azhar, ya. Jadi di sana tu ramainya cendekiawan, para ulama, sastrawan dan sebagainya. Itu memang menyemarakkan dunia keilmuan dan dunia perbukuan. Jadi saya ceritakan, kemudian saya ceritakan juga suasana pembelajaran, ya, di kampus Universiti Al-Azhar itu, susah senangnya, ya, bagaimana ragam kita masyarakat di sana, masyarakat orang Arab, kita bermuamalah, berinteraksi dengan mereka, susah senangnya, kan. Semua ada saya ceritakan serba sedikit. Kemudian pengalaman bertalaki kitab di Masjid Al-Azhar, khasnya Ruwaq Atrak, yang mana kalau kita telusuri, ya, 20 tahun sudah tak sama macam sekarang ini. Sekarang ni kalau kita tengok ataupun kita lihat di FB, kalau ada kawan-kawan di Mesir yang post gambar-gambar, memang sudah meriah. Ya, meriahnya suasana talaki ilmu di Masjid Al-Azhar berbanding 20 tahun yang sudah, ya. Okay. Jadi saya ada ceritalah semua-semuanya itu. Jadi ini merupakan satu kenangan, ya. Dan kita boleh buat perbandingan, ya, bagaimana zaman 20 tahun yang sudah dengan sekarang ini. Okey, jadi samping itu saya juga ada menyentuh tentang suasana pelajar Malaysia di Kairah pada ketika itu, ya, tahun sekitar 96 hinggalah 2000, awal 2000. Jadi adalah sedikit kritikan yang mungkin ada yang marah, kan. Ada juga yang kata kau ni cerita bukan-bukan kan, cerita yang orang buat marah, kan. Tapi itu adalah kritikan suasana yang ada pada zaman itu. Jadi ini merupakan satu sejarah, ya, sejarah pada zaman itu. Sekarang mungkin berubah. Jadi kita boleh buat perbandingan lah. Okey. Kemudian paling utama lagi ialah saya mendetailkan ataupun banyak menceritakan tentang Kairah sebagai kota buku, ya, Kairah sebagai kota buku. Saya berkenalan dengan penjual buku terpakai di kaki lima di belakang Al-Azhar, Syekh Ahmad, Amu Mahmud, dan lagi penjual-penjual buku yang lain, ya. Kemudian di sana di Mesir ni, di samping di belakang Al-Azhar tu memang banyak buku-buku, kedai-kedai buku dan juga penjual-penjual buku terpakai. Jadi, dan satu lagi yang paling penting di Mesir itu ialah ada pasar buku lama, ya, pasar buku terpakai dan lama. Dan di sana adanya buku-buku nadir, buku-buku langka, buku-buku rare, boleh didapati di sana. Iaitulah pasar buku Azbakiyah ataupun disebut Sur Azbakiyah. Jadi dalam buku ABK saya ni, saya ceritakan sejarah serba sedikit tentang Sur Azbakiyah ataupun pasar buku terpakai Azbakiyah. Daripada nama inilah saya ambil untuk menamakan kedai buku saya sebagai kenang-kenangan saya, ya. Okey. Jadi di situ banyak, ya, di Sur Azbakiyah atau pasar buku Azbakiyah tu banyaklah buku-buku langka, buku-buku rare yang saya dapati ketika memburu, ketika menyelam, ya. Ini istilah penggemar buku, ya, menyelam, memburu buku-buku lama dan juga terpakai di sana. Dan satu lagi momen yang sangat penting, ya, di Mesir ni adanya pesta buku, ya, ma'arad buku, ma'arad kitab. Dia pesta buku antarabangsa yang setiap tahun dianjurkanlah.
pada setiap tahun penghujung bulan Januari. Penghujung bulan Januari, hari Rabu. Dia memang tetap hari Rabu minggu terakhir bulan Januari akan diadakan pesta buku yang gilang gemilang. Jadi bila saya mula-mula pergi ke sana tu memang sangat-sangat teruja. Sangat-sangat teruja. Yalah, kita pergi tahun 96. Walaupun di Malaysia ada pesta buku Kuala Lumpur ketika itu, tapi saya pun tak pernah pergi. Yalah, kita duduk di kampung di Perak, tak pernah tahu tentang pesta buku di Malaysia tu. Zaman itu pula bukan zaman sekarang, dengan medsosnya memang terbuka kan. Banyak boleh disebarluaskan berita. Jadi bila saya pergi ke sana tu 96, saya pergi, memang sangat teruja, sangat luas pesta buku Kaherah di sana. Jadi kenangan-kenangan itu saya abadikan di dalam buku ini. Jadi dan juga kalau kita pergi sekarang ni, tapak pesta dah berubah. Tapak pesta saya dimaklumkan sudah berubah, tidak lagi di tempat yang lama. Jadi sekarang ni lebih luas, lebih canggih lagi lah. Tapi walau bagaimanapun, zaman itu pun dah memang sangat luas dah. Dan yang paling menarik di pesta buku antarabangsa Kaherah itu, bukan hanya buku-buku baru yang diterbitkan, yang dijual di situ, di seluruh, boleh dikatakan seluruh negara Arab dan seluruh dunia akan tertumpu di situ pada pesta buku Kaherah ni, dan pernah dianggap sebagai salah satu pesta buku yang terbesar di dunia. Ini memang tak boleh lawan lah. Jadi cuba bayangkanlah kalau kita ni memang gila buku, kaki buku, ulat buku sebagainya, memang pesta buku antarabangsa Kaherah ni memang tempat kita bersemayam lah kan. Okey. Jadi dan satu lagi yang menarik saya kata tadi, di pesta buku antarabangsa Kaherah ni ada menempatkan bahagian buku-buku terpakai yang diambil sempena juga dengan nama Azbakiyah. Sebab Azbakiyah ni memang terkenal sebagai tempat ataupun pasar menjual buku-buku terpakai. Jadi di situlah saya khasnya pada tahun 2002 tahun terakhir itu memang saya betul-betul bermukim di kawasan buku-buku terpakai Azbakiyah di dalam tapak pesta Makrad ataupun pesta buku Kaherah tahun 2002 yang terakhir lah. Yang 2002 saya balik. Jadi di awal tahun memang saya dah nekat, saya ceritakan dalam buku ni, saya akan pulun habis-habisan lah sampai habis duit. Jadi di situlah banyak peristiwa-peristiwa yang kenang-kenangan saya mencari buku, buku-buku langka, buku-buku haram. Contoh saya ini kenangan lah, saya contoh antara buku-buku haram yang dapat, ini tak mudah nak dapat itulah buku Ma'alim Fit Tariq oleh almarhum Syed Qutb, yang buku yang diharamkan di Mesir. Saya pernah cari di kedai-kedai buku, marah toki buku tu, dia kata ini buku dilarang, kamu nak kena masuk jail ke, dia kata kan. Jadi akhirnya saya terjumpa juga di bahagian buku terpakai di pesta buku Kaherah. Jadi banyak buku-buku yang haram, antaranya buku Al-Muslimun. Ini majalah. Ada saya ceritakan kenangan tu bagaimana nak beli buku Al-Muslimun ni, majalah Al-Ikhwan Muslimin, di pesta buku tu kena sorok-sorok dalam plastik hitam. Bukan plastik hitam bulan Ramadan. Nak beli buku pun terpaksa sorok-sorok dengan bantuan kawan saya lah, iaitu sahabat saya Abdul Rahman, orang Mesir, sekarang ni dah menjawat jawatan pensyarah di Kuliah Usuluddin. Kemudian buku-buku seperti satu lagi yang itu ialah Fi Zilal Quran. Ini cetakan yang pertama. Orang Malaysia banyak tahu cetakan yang Darus Syuruk, tapi ini cetakan awal yang cetakan Isa Babi Halabi yang tidak ada perubahan. Ada perbezaan di antara cetakan awal dengan cetakan yang sekarang ini. Cetakan awal memang lunak bahasanya, tapi cetakan awal ada perubahan agak radikal. Jadi ini sebetulnya menjadi kajian kepada kita untuk mengetahui pemikiran almarhum Syed Qutb. Dan
menarik ya di Mesir ni, buku-buku dia khasnya di bahagian di bahagian buku terpakai di pesta buku tu saya dapat banyak buku-buku falsafah. Saya memang bidang falsafah yang memang sukalah kalau kita nak cari di Malaysia tentang falsafah, tasawuf ya, yang level-level yang ya ranking-ranking yang tinggi punya lah ya. Ranking-ranking dewa punya dah tak ada dah sekarang ni, buku-buku seperti falsafah Hindia ya. Jadi di sini kita akan dapat gambaran betapa masyarakat ataupun ilmuwan di Mesir ni memang sangat aktif menulis, dan buku-buku yang dihasilkan sangat bermutu ya, sangat bermutu. Dan dengan sebab itu bumi Mesir menjadi lubuk kepada pencinta buku di seluruh negara Arab. Ya, seluruh negara Arab. Negara Arab seperti Saudi, negara-negara kaya ni, mereka akan pergi ke Mesir untuk mencari buku, sebab dunia perbukuan di Mesir ini sudah advance ya, sudah lama. Ketika Saudi dan sebagainya itu masih lagi mundur dalam dunia perbukuan ni, tapi Mesir dah ke depan dah. Dan kita semua maklum Mesir adanya Al-Azhar ya, sejak 1000 tahun. Jadi ulama-ulama mereka sangat aktif, dan juga pujangga sastrawan ya, ahli falsafah mereka sangat aktif menulis. Jadi buku-buku yang mereka tulis ni akhirnya apabila mereka ni meninggal tidak dicetak lagi, dan ada penerbitan yang sudah pun tutup kedai. Jadi ni buku yang sedemikian itulah yang menjadi buruan dan juga rebutan kepada pencinta buku ya. Jadi dengan sebab itu ada demand yang tinggi kadang-kadang. Sampai kalau di tapak pesta buku terpakai itu berlaku perebutan ya. Saya ada cerita juga dalam buku saya itu, antara buku yang saya berebut lah. Nampak simple kan. Bodoh je rupanya, baru pun kehapakan. Ini istilah dunia perbukuan lah ya, yang banyak mengkaji tentang dunia timur, dunia Islam, dan ada juga dalam dunia Melayu ya. Ada juga saya jumpa buku-buku yang menceritakan tentang Malaysia ya, tentang dunia Malaysia sejak lama dahulu ya, tahun 40-an 50-an punya buku. Okey, jadi memang itu yang menyebabkan saya asyik. Dan ada buku-buku yang di sana tu bukan buku sahaja ya, tapi yang dia ambil kira juga yang dia menjadi penelitian kepada pengkaji buku tu ialah seni penjelidan. Seni penjelidan lah. Macam sini kan, memang cantik seni penjelidan dia, sangat cantik lah. Ini buku rare, sangat rare. Buku yang ditulis oleh Syekh Muhammad Abduh ya, sudah 100 tahun. Siapa yang nak melihat buku-buku rare yang tidak ada lagi di pasaran, yang sekarang ni sukar, bolehlah datang singgah ke rumah saya. Hari raya ni insya-Allah boleh datang ya. Boleh kita berkongsi pengalaman lah. Jadi seni penjelidan antara buku ni lah yang menjadi masyhurnya dunia perbukuan Arab ya. Kemudian inilah buku antara yang saya berebut, kena marah dengan seorang pengumpul buku ya, buku tentang Al-Falsafah As-Sufiyah fil Islam ya. Falsafah kesufian di dalam Islam. Ini tajuk panas lah di Malaysia kan. Tentang Ibnu Arabi, semua ada lah dalam ni, insya-Allah tebal. Ya, berebut buku ini di Mesir hari itu ya. Tapi saya berebut, itu satu momen yang kenangan saya ingat lagi. Saya berebut buku tu, akhirnya saya menjadi kawan dengan pengumpul buku tu. Ya. Namanya Misbah
Inilah kenangan yang saya rasa saya wajarlah berkongsi dengan pembaca di Malaysia. Saya berjumpa dengan seorang dia ni sebenarnya pengumpul buku dan pencuri buku, ya. Mereka ni tahap ta'assub dengan buku ni sampai sanggup mencuri, ya. Dia mencuri bukan nak jual, ya, tetapi untuk kepuasan diri dia. Dia ni dua orang yang masyhur ketika itu, Misbah dan Imam. Ada saya tulis dalam buku saya, Misbah dan Imam. Okey, Misbah dan Imam ni memang sangat mahir dalam buku-buku rare, buku-buku nadir. Dan penjual-penjual buku terpakai di Kahirah tu memang aim dia ni. Kalau saya pernah nampak dia dihalau sebab dia orang tahu dia ni datang bukan untuk mencari buku, tapi dia kalau tak dapat buku yang dia nak dengan harga yang dia nak, dia akan curilah. Okey, jadi akhirnya saya menjadi kawan lah, ya, kawan, berkenalan. Oh, dia ni memang sangat luar biasa dan juga sangat misteri. Okey, jadi itu antara saya ceritakan. Saya berebut buku, ya. Kemudian berkawan dengan penggiat buku terpakai khasnya kawan saya, iaitu Abdul Rahman. Saya diceritakan dalam buku ini, ya, dan saya sangat bersyukur dapat berkenalan dengan seorang kawan Arab Mesir yang sangat baik dan orang yang bijak, ya, genius, dan berilmu, ya, dan juga mahir dalam dunia perbukuan. Bersama dialah saya menelusuri, ya, kedai-kedai buku di Mesir, ya, berkenalan dan juga belajar tentang buku, ya. Di Mesir ni kita kena belajar untuk membeli buku ni sebenarnya bukan main beli je. Sebelum tu memang saya main beli je. Boleh terus ke moderator? Boleh kan? Ada soalan-soalan lain ke? Saya kalau nak cerita tentang buku ni tak boleh nak berhenti nanti. Boleh ya? Terus? Boleh. Boleh terus ya? Okey, baik. Ini sebagai nasihat lah, sebagai nasihat dan juga panduan kepada rakan-rakan lah. Kalau kita berada di Mesir ni, kalau kita nak tahu tentang mana buku-buku yang utama dan penting, ya, yang perlu kita baca, sebab buku banyak, kan, masa kita tak akan ada untuk menghabiskan membaca buku. Tapi jadi kita kena memilih buku-buku yang bernilai, kan, yang orang kata kita baca tu tak buang masa sangatlah, kan, sebab buku terlalu banyak. Jadi saya berkenalan dengan Abdul Rahman, dialah yang mengajar, menunjuk ajar. Rupanya kita bukan hanya membaca buku, ya. Kita kena kenal pengarang buku, siapa yang dalam bidang-bidangnya, kalau dalam bidang syariah, dalam bidang falsafah siapa, sastra siapa, kan, buku-buku yang perlu dibaca. Kemudian kita kena tahu tentang penerbit buku yang mapan, ya, yang menghasilkan buku-buku yang orang kata bermutu tinggi, ya, pengarang, itulah tentulah. Sebabnya saya dipesan kalau sekiranya mencari buku, jumpa nama pengarang ini, ambil saja, tak perlu banyak fikir, kan. Ya, tak perlu banyak fikir, ambil saja. Tengok nama pengarang, ambil saja. Itu ada tips nama-nama pengarang yang diajarkan kepada saya, ya. Kemudian kita kena tahu juga latar belakang buku itu, ya. Apa cerita di sebalik buku tersebut, kan? Sebab dia Mesir ni, dia punya pengarang ulama dia aktif menulis, ya. Menulis aktif. Jadi kadang buku ni dihasilkan, okey, kita kena tahu apa jawapan. Kadang dia kritik apa jawapan, mana buku yang menjawab penulisan tersebut. Kan? Macam contoh buku yang mengkritik Ibnu Arabi umpamanya, ya, sebab isu, kan, yang mengkritik Ibnu Arabi. Kemudian ada buku yang menjawab balik, ya, buku tersebut. Kemudian ada buku yang menjawab balik. Jadi kita kena tahu kitaran penerbitan yang itulah, ya, barulah kita rasa lengkap untuk mengetahui kesudahan perbahasan tersebut. Jadi nak tahu benda tu, kita kena
bergaul dengan orang Arab ya, kawan-kawan Arab yang mahir tentang buku lah. Sebab kita orang luar, ya, kita orang luar. Jadi kita tak tahu perjalanan satu buku kisah di sebaliknya. Ada buku yang ceritakan tentang pendirian dia, kemudian pendirian tu ditarik balik, dia tulis pula buku. Jadi kita dah tahu supaya kita tidak hanya tertumpu kepada buku A. Ya, buku A ni sudah ditolak sebenarnya. Buku B yang membetulkan balik. Gitu ya. Itu sifat pemikiran manusia berubah-ubah. Jadi kita nak tahu semua tu kena kena belajar, kena bertanya, kena bergaul dengan penggiat-penggiat buku ya. Kemudian satu lagi ya, buku yang menarik di sana di Mesir tu ialah buku-buku yang dikarang oleh orientalis ya, orientalis barat yang terkemuka seperti Goldziher, seperti siapa? Nicholson ya, yang menjadi pengkaji di barat pada kurun yang lepas dalam bab tasawuf ni yang sangat terkenal. Dan Mesir ni memang dia meraihkan penulisan-penulisan barat ya tentang Islam. Bukan dia tolak terus ya, dia terima. Dan mereka giat menterjemah. Ini buku Nicholson ya. Kemudian ada buku Goldziher ya, Goldziher ni tentang akidah wa syariah fil Islam ya. Kalau nampak. Jadi ini buku Goldziher, orang kata oh bahaya baca buku ni. Tak, kita kena baca sebenarnya. Dan menariknya pengarang ataupun penterjemah di Mesir, mereka bukan sekadar menterjemah, tetapi mereka memberikan ta'liq ataupun komentar, ulasan. Kalau sekiranya ada pandangan-pandangan yang lari daripada atau bercanggah dengan Islam ataupun tidak menepati ya maksud yang sebenar yang dibawa oleh Islam, dia bagi komentar. Dia terjemah, dia bagi komentar. Maknanya dia tak lepas gitu. Jadi kita baca, kita fikir ya, kita fikir sama ada nak terima ataupun menolak. Jadi sana sangat terbuka. Ya, buku-buku komunis, buku-buku falsafah ya, apa sahaja semuanya diterjemahkan. Falsafah barat semua diterjemahkan. Jadi dengan sebab itu membuatkan kita tenggelam dalam dunia perbukuan yang luar biasa ya, yang saya rasa saya mungkin tak dapat di Malaysia ya, ataupun lambatlah kalau nak dapat di Malaysia. Jadi benda ni saya sudah pun melaluinya, merasainya 20 tahun yang lepas. Dengan sebab itulah apabila saya balik ya, ingatan tu masih lagi segar ya, masih lagi tak dapat dilupakan sehinggalah hari ini ya. Jadi itu di antara ya yang kemudian satu lagi yang menariknya di Mesir ini dia merupakan lubuk kita nak mengetahui siapakah ulama-ulama yang hebat ya. Kita hanya mengetahui contohnya Muhammad Abduh ya. Dan juga Al-Afghani ya. Jadi buku-buku mereka pun ada ya. Buku-buku mereka sekarang ni dah langka dah. Saya berjaya jugalah dapat. Kemudian ni buku-buku kontroversi seperti Ali Abdul Razik, ini cetakan asal cetakan asal mahal. Ya, dia walaupun ada cetakan baru tapi cetakan asal ni dijual dengan mahal, harga yang mahal. Tak tahulah sekarang ni berapa dah. Zaman saya pun dah kira mahal, tapi alhamdulillah saya dapat yang harga yang berpatutan lah ya dengan harga pelajar ya. Kadang-kadang penjual buku terpakai sana ni dia ada timbang rasa juga ya. Tambah dia tengok kita Malizi kan. Kebetulan pada ketika itu ya, yang pergi ke tempat-tempat buku-buku terpakai ni tak ramai ya, orang Malaysia. Student Malaysia tak ramai. Berbanding sekarang ni dah ramai dah pergi ya. Zaman saya tu tak ramai. Sehingga kan penjual buku dia kata ini awal marah, dia kata ana syuf Malizi nah. Dia kata ini pertama kali saya melihat orang Malaysia datang ke sini ya, tempat buku terpakai tu. Jadi kita ni jadi perhatianlah. Perhatian dia ada dua lah, sama ada nak ketuk kita ataupun dia simpati kan. Buat muka sedih sikit, minta
takhfid, minta harga kurang, dia bagilah kan. Tapi yang mengetuk tetap mengetuk. Kan? Dia bajet, ini orang Malaysia datang ke negara aku ni mesti ada duitnya kan. Tak kira lah student ataupun tidak. Jadi itulah apa. Kemudian kita kena tahu seperti dengan tadi, tokoh-tokoh yang ulama-ulama hebat. Contoh yang saya dapat ialah tentang himpunan artikel dan fatwa Syekh Yusuf Ad-Dijwi, ya. Ini nama-nama besar yang setengah daripada pelajar Mesir, Malaysia ni tak kenal siapa Syekh Ad-Dijwi. Syekh Ad-Dijwi ni buku dia kalau nak tahu, kalau pengkaji-pengkaji di Saudi zaman masa tu memang kalau ada dia memang diborong habis lah buku ni kan. Sebab ini nama-nama hebat pemikir. Walaupun Syekh Ad-Dijwi ni dia buta, ulama buta, tapi dia antara min kibar ulama, ya. Dia antara anggota kibar ulama, ya, ulama-ulama yang senior di Mesir pada kurun yang lepas lah, ya. Dan dia juga menulis dalam pelbagai bidang, falsafah, ya, tasawuf, hadis, ya, dan dia gelar sebagai muhaddis walaupun buta. Jadi memang menarik. Dan di sana juga kita didedahkan dengan pemikiran-pemikiran seperti falsafah, ilmu kalam, ya, Mu'tazilah dan sebagainya. Ini antara contoh buku rare, ya, yang sukar nak ditemui lah, ya, tentang Kitabul Intisar, ya, jawapan kepada seorang etis zaman silam iaitu Ibnu Rwandi yang dikarang, yang dijawab, yang ditulis oleh Ibn Khayyat Al-Mu'tazili, ya, ulama Mu'tazilah menjawab, defend Islam. Jangan kita anggap Mu'tazilah ni jahat, ya. Dia defend Islam juga. Dia jawab, nanti isu pula kan penyokong Mu'tazilah. Tak, sebenarnya di Mesir kita terbuka, ya. Kita mengambil manfaat daripada pemikir-pemikir, ya. Kita tak hanya tumpu satu je kan. Kalau Qaradawi tu baca Qaradawi je kan, yang lain yang tak nak baca dah kan. Kalau ahli sunnah je kan, yang lain tak baca dah, kita baca semua. Mu'tazilah baik, Syiah baik kan. Jadi luas, falsafah kita kaji. Jadi kita tak, orang kata, tertutup pemikiran kita hanya dengan satu pemikiran kan. Jadi yang pentingnya ialah kita baca semua supaya kita tahulah mana yang benar, mana yang salah, mana peluru daripada musuh kan. Macam mana kita nak mendepani peluru tersebut, ya. Kalaupun kita tak sempat membaca, tapi bila ada isu kita boleh rujuk sebab buku kita ada. Ya, jadi itu yang rakan saya di sana tu kata, ini bekal kamu, ya, bawa balik semua ni bekal. Tak ada orang Malaysia ada ni, kamu ada. Begitulah, ya. Antara kenangan-kenangan yang saya titipkan di dalam buku Buku dan Kota Keherah, yang kalau nak ikutkan banyak lagi saya nak cerita, tapi mungkin, ya, dalam selepas inilah buku-buku yang akan muncul lah, insya-Allah. Doa sahabat, sebab ramai juga yang kawan-kawan ataupun pembaca yang minta supaya dilanjutkan, ya, kisah buku di Keherah, ataupun ada yang kata nak buat sambungan kepada Buku dan Kota Keherah. Saya pun tengah memikir-mikirkan, ya, atau merangka sambungan ataupun bukan sambungan, ya, versi lain, tapi masih lagi dalam dunia perbukuan dan dalam dunia ilmu, ya. Okey. Kalau boleh bagi saya rehat kejap, ya. Okey, saya serahkan kembali kepada moderator. Okey. Terima kasih Ustaz atas kongsian pada buku Buku dan Kota Keherah. Tapi itulah perbincangan dan kongsian Ustaz Said Syariman berdasarkan pada pengalaman beliau sendiri di Kota Keherah. Orang panggil banyak ona-ona di kalangan masyarakat di sana, ya. Jadi kalau tadi Ustaz, bila mana Ustaz tekankan berkenaan dengan Kota Keherah dan budaya masyarakat setempat,
orang-orang Mesir dalam penceritaan Ustaz. Sebagai pelajar di Azhar, mungkin ada momen-momen ataupun detik-detik yang Ustaz teringat sampai sekarang. Mungkin Ustaz pernah ceritakan kepada kami masa di SEM 1 di USAS mungkin. Tapi mungkin ada yang Ustaz belum ceritakan lebih detail. Sebab hari tu saya ada teringat satu kelas bersama dengan Ustaz. Ustaz kata nantilah kita akan ceritakan berkenaan dengan momen tu lah mungkin. Dan boleh kita nak minta Ustaz ceritakan tentang berkaitan dengan tu atau budaya orang Mesir di sana pada hari ini. Boleh Ustaz? Okey. Saya pun tak teringat apa benda yang saya cerita, tapi masa sana tu banyaklah ya yang pengalaman-pengalaman saya berinteraksi walaupun tidaklah begitu banyak. Okey, satu yang saya masih teringat ataupun terkenang ya, budi bahasa ataupun bagaimana masyarakat sana menyantuni kita ya. Kita semua maklumlah, kita kata orang Arab ni memang kasar, memang apa nama ya, lain macam lah ya dari segi perangai semua tu. Tapi sebenarnya di sana tu ramai juga orang yang baik-baik ya. Ramai orang yang dermawan ya, budiman ya. Saya masih teringat lagi keluarga angkat lah ya, yang saya berkenalan melalui isteri saya ya. Asalnya keluarga tu isteri saya yang rapat, kemudian akhirnya bila saya dah berkahwin maka kami jadi rapat lah. Jadi mereka ni sampaikan saya ingat lagi Syekh Amu tu Haji Syekh Ahmad kami panggil yang anak dia tu kawan kepada isteri saya. Jadi bila pergi ke ziarahnya tu dia banyak membantu sebenarnya ya, banyak membantu. Sampaikan dia kata aku lebih mengutamakan ya membantu orang luar berbanding dengan orang Mesir, dia kata sampai macam tu sekali. Saya kata kenapa kan? Orang Mesir saya tengok banyak yang susah. Dia kata ya, tetapi aku lebih utamakan sebab kamu ni pelajar. Ya, kamu ni pelajar datang daripada jauh, sanggup tinggalkan negara kamu, sanggup bersusah di sini. Dia kata dia tahulah negara dia macam mana berbanding dengan negara kita kan. Dia kata aku tahu negara kamu selesa, lebih kondisif berbanding dengan negara aku, tapi kamu sanggup datang ke Mesir yang zahmah ni, kita kata kan, yang zahmah ni. Ya, jadi itu antaranya lah yang saya sangat teringat ya. Kemudian satu lagi ya, kalau mungkin boleh saya kongsikan ya. Walaupun di Mesir ini penulisnya ramai, tokohnya ramai, sastrawannya ramai, ulamanya ramai, tetapi bukanlah semuanya dikenang ya, semuanya dikenang. Yang paling saya teringat dan juga sayu hati ya, iaitulah kisah almarhum Anwar Jundi ya, almarhum Anwar Jundi. Ada saya ceritakan dalam buku, yang mana saya sangat teringat ialah pada tahun 2002 tu di Makrad Pesta Buku tu, di bahagian tempat buku-buku terpakai ni, bukunya dilelong. Ya, dilelong. Banyak sekali, dan saya memang dapat buku dia banyak. Sebab dia memang penulis yang prolific lah ya, memang aktif menulis sampai penghujung usianya. Rupa-rupanya beliau meninggal dalam keadaan yang sangat sedih ya. Selepas saya banyak membeli buku yang dilelong itu ya, lepas pada itu beberapa bulan selepas itu saya ternampak macam satu kain rentang memperingati ya kematian Syekh Anwar Jundi. Barulah saya tahu bahawasanya beliau baru saja meninggal dunia. Jadi bila saya cek di internet, rupa-rupanya beliau meninggal dunia dalam keadaan terasing ya. Beliau dalam keadaan yang miskin.
Ya, walaupun penulis hebat, banyak menghasilkan buku tapi hidup dalam keadaan kemiskinan. Dunia Arab melupakan Syekh Anwar Jundi. Ya. Jadi itu di antaranya lah. Ya. Jadi itu antara tajuk-tajuk yang saya rasa utama, yang saya rasa menyentuh hati yang saya bawakan dalam buku aku dan Kota Kaherah, ya, tentang Syekh Anwar Jundi. Bukunya sangat-sangat banyak, tak salahnya 100 lebih, ya, dan beliau banyak mengarang ensiklopedia seorang diri, dan hasil daripada berjualan buku itu dia ambil sedikit untuk dirinya, kemudian digunakan balik untuk rolling, untuk terbitan buku yang selanjutnya, ya. Maknanya dia terbit buku sendiri, ya. Kemudian jualan itu ambillah untuk kehidupan sendiri, dan rumahnya sangat-sangat sederhana lah. Sangat-sangat sederhana. Jadi bukan semua, ya, pengarang buku di Mesir yang hidup mewah, walaupun ada yang hidup mewah, ya, tapi buku-buku mereka walaupun yang utama, ya, tetapi tidak dikenal. Jadi saya sebagai orang Malaysia, ya, pelajar ketika itu mengambil inisiatif lah membaca dan juga mengumpul buku-buku beliau sebagai kenangan, ya, dan inilah realiti, ya, kehidupan dunia perbukuan, antara realiti dunia perbukuan di Mesir. Okey, jadi yang lain-lain tu, ya, susahnya, kasarnya orang Arab tu, ya, biasalah, ya, biasa dari dulu sampai sekarang, begitulah keadaannya. Saya pernah pergi ke Mesir pergi balik 2012 dengan 2006 kot, saya pernah pergi. Saya tanya balik pada kawan, ya, macam mana Mesir sekarang. Dia kata, saya tengok dah banyak berubah, saya kata kan. Dia kata memang berubah, Mesir banyak berubah, tapi orangnya tak berubah-ubah je. Dia kata, begitulah, ya. Setiap masyarakat, setiap budaya, bangsa dan budaya adalah dia punya kelebihan, adalah dia punya kekurangannya. Okey, itu saja. Ada lagi? Baik, terima kasih kepada Ustaz Syariman. Begitulah yang saya dengar. Baik. Boleh. Apa yang kita katakan orang Arab ni dia apa? Dia ganas sikit kalau bila bergurau kan. Kalau ustaz saya masa sekolah menengah dulu, dia kata orang Arab ni kalau laki bini gaduh pun paling tongges lah. Orang kata wajar lah benda tu berlaku kan. Jadi kalau ikut atas penceritaan Ustaz Syariman, benda tu kita kata normal juga. Dia bergurau. Jadi balik kepada sesi momen buku kita pada hari ini, kalau boleh saya bacakan sedikit petikan monolog dari buku Ustaz tu sendiri, daripada part yang sepanjang berada di bumi Mesir sekitar pertengahan tahun 90-an hingga awal tahun 2000 aku terjebak dalam dunia pemerintahan bercinta tidak hanya dengan benda hidup, dengan benda yang tidak hidup. Seseorang boleh menjalin hubungan dan kasih sayang. Ya, aku jatuh cinta kepada buku. Orang kata, insyaAllah bercinta dengan buku. Kalau boleh, kita nak tahulah soalan peribadi. Apakah kata respon kuasa buku terhadap seseorang, atau dalam erti kata lain, kita katakan apa yang Ustaz rasakan, apa yang Ustaz boleh ambil perubahan dalam diri Ustaz oleh buku yang Ustaz tulis ni, sehingga kan Ustaz menjadi seorang pecinta buku pada hari ini. Silakan Ustaz. Baik. Isteri saya pernah kata, abang ni lebih cinta buku daripada isteri. Okey. Baik, sebenarnya buku dia ada kuasa, ya. Buku ada kuasa. Kuasa merubah. Buku bukan hanya
barang kaku, benda yang tak hidup. Ya. Kalau siapa yang berpandangan demikian, maka malanglah ya, sebab bukulah yang banyak mengubah dunia. Ya. Dengan menghasilkan buku, banyak mengubah dunia. Tak ada tamadun yang maju, yang berkembang, melainkan tamadun itu menghargai buku ataupun memuliakan buku ataupun menghasilkan buku. Jadi dengan sebab itu kecintaan saya kepada buku kerana dia banyak mengubah persepsi, mengubah kitanya pemikiran, menyebabkan kita ni berkeinginan untuk mendalami ilmu dan tidak ta'assub dengan satu-satu pemikiran, ya. Jadi lebih terbuka, lebih menghargai, ya, menghargai idea dan pemikiran orang lain, sebab kita tahu nak menghasilkan sebuah buku bukan suatu perkara yang mudah, ya. Kita kadang nak baca buku pun susah, kan. Bagaimana nak menghasilkannya, ya? Cuba bayangkan buku yang berjilid-jilid, 18 jilid, 17, 19 jilid, macam Fathul Bari. Nak menghasilkan buku itu berbelas jilid. Kita nak membaca pun, ya, rasanya tak bila boleh nak habis, kan. Jadi dengan sebab itu kita kena menghargai buku dan mencintai buku, sebab buku benar-benar mengubah, ya, kita punya sudut pandang dan juga pemikiran dan juga personality. Dan inilah yang berlaku pada diri saya, dan atas dasar itulah saya berkongsi pengalaman untuk menceritakan tentang dunia perbukuan. Ya, buku tu tak bertujuan langsung untuk menceritakan tentang diri saya. Ya, diri saya tak ada istimewa pun. Ya, bukan pelajar yang cemerlang, jenis ke apatah lagi, kan. Jadi, tapi saya nak menceritakan tentang dunia perbukuan dengan harapan bagi pembaca, khasnya para penuntut, para pelajar, menjadikan dunia perbukuan ni sebagai budaya hidup dia ataupun nadi kehidupan dia atau sebahagian daripada hidup dia. Kerana buku benar-benar mampu untuk mengubah persepsi kita, mengubah daripada yang baik daripada buruk kepada baik, dan kadang-kadang daripada buruk kepada baik kepada buruk, kan. Itu malanglah. Jadi buku ni memang dia ada power dia, ya. Okey, jadi itu sajalah. Terima kasih Ustaz. Jadi amat kagum, ya, dengan apa yang Ustaz ceritakan. Itu berkenaan rangkuman semua pengalaman Ustaz yang didefinisikan dalam buku dan Kota Kahirah. Jadi kita meraihkan satu soalan daripada Ahmad Fakhrul Razi Yahya. Apa pandangan Ustaz? Pada pandangan Ustaz, apakah ekosistem yang ada yang membuatkan buku di sana boleh jual buku dengan begitu murah? Saya tengok harga kitab berjilid-jilid. Kalau di Malaysia mau sampai ribu-ribuan. Tapi kitab di tanah Arab ni murah-murah. Murah-murah dia lain macam. Kos pencetakan, pasaran luas, penerbit. Ya, memang sana buku memang murah. Kadang kita tengok berjilid-jilid pun harganya murah, kan. Malah ada yang buku yang berjilid-jilid, ya, saya jual di sini terpaksa jual murah, sebab kalau jual mahal orang tak nak beli, kan. Bayangkan kadang tu ada 10 jilid saya jual 1.5 kan. Kalau buku di Malaysia ni 1.5 ni kadang ada buku satu je, kan. Satu buku je. Jadi sebenarnya pasaran di sana tu luas, ya. Pasaran buku kita Arab ni luas, ya. Dunia Arab pun luas. Kemudian pembacanya ramai. Kemudian kos percetakannya tidak begitu mahal, ya. Apabila cetak banyak, maka kos percetakan tu makin murah lah. Jadi dengan sebab tu dia masih lagi boleh jual dengan harga yang murah, ya. Tetapi sekarang ini saya dimaklumkan harga buku sudah naik. Tapi walaupun naik, saya yakin nak dibandingkan dengan kos ataupun duit kita,
ia masih lagi mampu milik yang boleh dibeli ya. Jadi itu yang membezakan di Mesir ataupun di Malaysia ya, dan juga negara-negara Arab. Macam negara Mesir sangat murah. Kalau percetakan Saudi mungkin agak mahal. Di Syria agak mahal ya, Lebanon begitu juga. Tapi kalau percetakan Mesir memang sangat murah. Cuma ini saya pada zaman saya lah, sekarang ni mungkin dah berubah ya. Pada zaman saya tu percetakan Mesir ni agak kurang berkualiti ya, yang terbaru lah, kertas dia dan sebagainya. Tapi kalau buku-buku yang lama kan, kualiti kertas dia lain. Dia lain. Zaman awal 90-an dan seterusnya itu ada buku-buku yang sangat berkualiti ya, yang menyebabkan sampai sekarang dia masih lagi harganya mahal. Okey, itu saja. Ada soalan lain? Okey. Baik Ustaz. Terima kasih ada respon soalan daripada ruangan komen. Jadi saya rasa kita di penghujung live pada hari ini. Jadi kata-kata akhir bagi Ustaz sebagai nasihat, kalam-kalam memanggil memberi semangat untuk kita lagi berminat membaca buku ni. Sekarang budak-budak ataupun remaja zaman sekarang, mereka bukan lagi ke alaf yang kita katakan intelektual dengan buku. Bukan dari keimanan ataupun minat itu dari membaca. Mereka cenderung ke arah benda-benda yang selain daripada itu. Contohnya aplikasi dan juga kemodenan. Terlalu hanyut dengan kemodenan ya. Jadi apa saranan Ustaz dan nasihat tentang budaya masyarakat kita, dan apakah dorongan orang panggil pemberi semangat Ustaz supaya lebih kata cenderung dalam bidang membaca ni sama seperti Ustaz. Jadi itu sahaja. Mohon. Terima kasih. Baik, terima kasih kepada Izzat sebagai moderator. Ada satulah pesanan saya khasnya kepada pelajar-pelajar ya. Jadikanlah membaca itu sebagai budaya hidup kita ya, dan cubalah untuk mencari kemahiran dalam menulis ya, dalam menulis. Dia nak mahir ataupun boleh menulis ni dengan kena banyak membaca. Ini semua maklumlah ya, kata-kata Ismail Said pun ada begitu kata kan. Kita kena banyak membaca barulah menulis. Jadi tanamkanlah minat untuk membaca dan seterusnya menulis. Dan kepada pelajar-pelajar khasnya yang berada di Mesir, cubalah menghasilkan pengalaman ketika kita berada di sana. Ya, ceritakan. Saya dimaklumkan oleh pembaca. Saya tak pasti. Saya tak buat kajian. Dia kata ada yang betul-betul tegar suka membaca travelog, memoir ni. Dia kata buku dan Kota Kairah merupakan buku pertama bagi dia lah ya. Buku pertama yang menceritakan ataupun memerihalkan keadaan dan suasana pelajar di sana, di Mesir, di Al-Azhar, apatah lagi tentang dunia perbukuan di sana. Jadi bila saya dimaklumkan begitu kan, bukan rasa bangga apa tak. Sebenarnya inilah kelompongan yang perlu diisi ya, oleh pelajar-pelajar kita di Mesir ya. Kita mempunyai pengalaman yang cukup luas ya. Kisah yang pelbagai ya. Nak cerita sedih ada, nak cerita melawak pun ada kan, nak cerita serius pun ada kan, tentang dunia ilmu ni. Jadi kita kena menulis. Menulislah cerita, menulislah travelog, menulislah pengalaman kita ketika berada di Mesir. Itu menjadi panduan ya, panduan dan juga pedoman kepada mungkin bagi mereka yang nak belajar di sana
sebab ada buku saya ni dihadiahkan, ya. Ada pembeli, dia kata saya ni nak hadiahkan kepada anak saudara, ya, anak yang nak pergi ke Mesir supaya dia tahu keadaan di sana macam mana, kan. Apa yang perlu dibuat, kan. Jangan hanya sekadar pergi ke sana sahaja, kan. Jadi ada benda-benda penting yang perlu dibuat. Jadi saya mengesyorkan, ya, mereka yang sama ada yang berada di sana ataupun yang dah kembali, ya, untuk menulis kisah-kisah ataupun pengalaman-pengalaman ketika kita berada di Mesir, ketika kita belajar di sana. Ceritalah macam-macam. Orang tak pernah cerita lagi, kan. Dan walaupun kita dah balik lama, macam saya dah 20 tahun dah lebih, kan. Perubahan pun dah banyak dah. Tapi kita boleh lagi cerita tentang pengalaman dan kisah ketika di sana. Dan satu lagi, di Malaysia memang saya kata sangat mencabar. Antara dunia perbukuan, dunia ilmu sangat mencabar kerana kita bersaing dengan gadget dan sebagainya. Saya lihat anak saya sendiri pun, ya, tidak begitu, orang kata, rapat lah, bukanlah langsung tidak begitu rapat dengan buku sebab dengan bersaing dengan dunia gadget. Jadi dunia ilmu perlu seiring dengan dunia perbukuan, ya. Buku mesti seiring dengan ilmu, ya. Tanpa buku maka tonggak kepada keilmuan tu pincang. Ini disebut oleh guru-guru kami di Mesir, di Azhar. Dia kata dia arkanul ilmi, dia kata rukun-rukun ilmu antaranya ialah buku, ya. Dia mesti ada syekh, dia mesti syekh maknanya guru, dia mesti ada pelajar, kan. Kemudian dia mesti ada buku, kitab, ya, sebagai rujukan, sebagai panduan. Kemudian dia kena ada bi'ah ilmiah, ya, environment ilmu tu kena ada, kan. Barulah orang kata keilmuan tu akan subur, akan mantap, ya, akan mekar, ya. Jadi itu di antara kalam akhir saya. Dan sekali lagi saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Momen Buku, ya, moderator Izzat, ya. Selamat belajar, selamat mengharungi bulan Ramadan, ya. Semoga kita semua dimakbulkan segala permintaan dan juga ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada bulan Ramadan ini. Wallahu taala a'la wa alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz, terima kasih kepada Ustaz Syariman. Jadi itu adalah kata-kata akhir bagi Ustaz Syariman. Moga kita berjumpa di USAS. Mungkin kita makin kerap berjumpa di USAS, ya. InsyaAllah. Jadi seperti yang kita fahami, kalau dengan mulut orang boleh terguris dengan kata-kata kita, tapi kalau dengan penulisan, benda itu boleh mengubah dan melunturkan hati seseorang, mungkin. Jadi itu sahaja My Book Time Momen Buku pada hari ini. Terima kasih kepada Ustaz Syariman meluangkan masa dengan perkongsian aku, buku dan Kota Kahirah, menerusi ataupun kita ambil daripada pengalaman beliau di Kota Kahirah, Mesir. Jadi kami menghargai perkongsian Ustaz pada hari ini. Jadi sekadar itu sahaja untuk hari ini di StreamYard. Moga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz.